Taxi. Kiwet ai lawan ke papa. Bye bye. Eh meh, acting ni acting. Ketiam gede ke yinga te. Te boleh me kedoi ke yinga. Eh, boleh li mi kopi ke hairstyle nga? Lenang. Kwa. Oh, di hairstyle fee sorry. Klem tip le. Ha. Wanish pang. Eh meh. Hmm. Menoli tu ketiam ne. Sure. Lorni. Kelorni. Keliru. Tidak. Hey. Oh, Mung. Kedem Samla. Kedem Samla, meh. Hai. Hey. Adi. Likhan li. Oh, yang ah. Kesaha, eh. Hadok no jong ah. Meh. Kelik, eh. Mi batai dah ke, eh. Hai. Huh? Lagoi. Nil polis. Pergi ke tim yang kendiat. Sure. Minta nil polis. Hoi. Labo. Buat orang dah ini. Oh, kamu mesti hijrah deh. Eh, mama. Mama. Beli. Mana mesti hijrah? Kak, hai jong. Show me walau ni. Pecine. Ngadu tu ke hijrah?